nak buat apa ni? Cat bilik. Tapi tengok tangan yang seorang ni baju biru ni tak berseni Oh. Cara buka masak. Sabar ke tak sabar? Kita tengok colour apa? What color is this? Saya teka pink. Putih. No, saya teka putih. Oh, teka pink. No, saya teka putih dulu. Putih. Saya teka Oh, pink. No, saya teka putih yang sangat putih. No, saya putih. Saya lagi putih. Saya lagi putih. Saya lagi putih dari awak ni. Wow, Daddy telah mencemarkan dengan 2 titik. Awak kalah. Awak cakap pink. Titi saya kalah. Dia cakap pink. Dia tukar. Dia memang. Tukar kayu ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Dayung sampan dah habis hitam sikit dah. Don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. Don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. Don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. Ya. Melissa, ya. Melissa, sini pula. Sini. Tapi. Feelings. I don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. Don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. Don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. Kamu. Kamu pandai ke mengikat? Saya buat dia jangan kecil nanti ya. Kalau macam ni. Mami buat kena buat lagi. Tak apa. Cuba lagi. Capok. Boleh. Don't know how, but now I'm healing, and it feels like you make me wanna show my feelings. mengecat. Habisnya rambut dia. Kena cat baju semua. Daddy dah turun 3 kilo mengecat. Tengok tangan pun habis. Tangan. TikTok ke mana? Hey, banyak tau. Ini bahan-bahan mengecat tadi. Nanti nak ni buat double layer. Bahan ni boleh dah lepas.